H1T5, tekan nombor 1 di chat box. Kalau confused, tekan nombor 2. Alright, okay, good. So yang ni pun ada video tau. So Miss dah crop daripada kelas H3T2 punya video. Okay, so today we are going, good morning H3T2. Super nak cakap good morning. Miss. Alright, morning girls. Okay, so today we are going to continue with 4.6 and 4.7. Okay, so 4.6 adalah kita nak belajar talk on a coil. Okay, now what we are going to learn talk on a coil. So kita akan ada coil, tak kisahlah coil awak tu secara bulat ke, secara rectangle ke. So this could be your coil, okay? This could be your coil. It could be circular, it could be rectangle as well. So the first learning outcome adalah kita nak guna talk. Okay, we are going to use talk. So siapa ingat talk ni apa? Sorry. Talk ni apa? Siapa ingat? What is talk? Ada nak try? What is talk? Korang Miss gabung kelas terus, diam terus. Okay, what is talk? Talk adalah satu force that cause coil move rotational motion. Okay, ingat tak kita belajar rotational motion chapter 8 sem 1 pasal talk. Talk tu adalah chapter assignment korang. So apakah itu talk? Talk adalah force that cause coil move dalam rotational motion. So formula untuk talk adalah, sebab kita tak perlu derive dia, so bila dia cakap use, kita boleh terus guna formula dia. Dia adalah NBI A sin theta. Ataupun Miss suka guna dia sebagai bina. Bina sin theta. Tadi kita ada brother-in-law, sekarang kita akan ada bina. So remember talk. Talk adalah force that cause coil move rotational motion. So dia adalah force yang akan menyebabkan objek bergerak dalam rotational motion. Tetapi sekarang kita tengah cakap pasal talk on a coil. Jadi dia adalah force yang menyebabkan coil move in rotational motion. Okay. Dan unit untuk torque adalah Newton per meter. Okay, dia adalah Newton per meter. Di mana N adalah numbers of turns. Numbers of turns. Okay, so B adalah your magnetic field. I adalah current. A adalah surface area of coil. So surface area of coil lah. So kalau awak tahu, kalau untuk rectangle, length dan width. So surface area of coil. Okay, this one is very very important. Miss nak korang highlight. Ambil buat hashtag. So theta. Theta dia adalah angle between magnetic field and normal to the plane. And normal to the plane. Sekejap lagi Miss tunjuk apa ke maksudnya. Okay. Okay, semua okay ke? Kids, are you guys okay? Okay, Miss. Alright. Okay, sekejap lagi Miss hantar hadiah. Miss ada pre-UPS set A dengan set B. Tapi yang tu dah ada jawapan and explanation. So you can learn from that.
Okay, but now let's focus on this one. So what does it mean by angle between magnetic field and normal to the plane? Okay, contohnya, so this is my plane. Okay, Miss, kalau korang boleh lukis pun mantap kak. So for example, this is my plane. Okay, this is my plane Okay, ni plane Miss. Okay, Miss tulis kecil-kecil kat sini, ni plane Miss. Okay, lepas itu dia akan ada magnetic field. Okay, so magnetic field masuk. Okay, there will be magnetic field. So this is your magnetic field. Okay, siapa ingat normal? Normal macam mana normal? What is normal force? Anyone? Siapa ingat normal macam mana? Chapter 4 Sam 1. Anyone? Baiklah. Perpendicular to B ke? Okay, normal. Okay, contohnya ini plane awak kan. So, tak kisahlah. Okay, contohnya Miss Suki awak ni. Okay, contohnya Miss ada meja. Okay, Miss ada box on the table. So, for example, this is box on the table. So, normal Miss akan 90 degree. Okay, sekarang Miss punya plane akan ada normal. So, plane Miss normal dia adalah 90 degree. So, this is my normal. Okay, dia adalah 90 degree dengan plane. Okay, selepas itu sebenarnya Miss nak apa? Miss nak angle di antara magnetic field dan normal to the plane. So, bukan angle antara plane dan magnetic field, tetapi magnetic field dan juga normal to the plane. So, normal to the plane Miss ke atas, magnetic field Miss ke kanan. Jadi, angle mereka adalah 90 degree. So, angle between my normal, theta between normal and B is 90 degree. Okay, ni first example. Okay, ni nak bagi korang nampak. Okay, now let's say I have my plane. Okay, ni plane ni plane. Alright, and then Miss kata magnetic field dia masuk lah. So this is my magnetic field. Okay, so this is my magnetic field. Macam Miss cakap, kita akan ada normal to the plane. So ini adalah normal plane kita. Normal plane akan always 90 degree. Dia akan always 90 degree. Jadi angle antara awak punya normal dengan B adalah yang ini. So this is the angle between normal and magnetic field. Okay, kalau tak nampak Miss draw lagi untuk korang. I draw lagi sekali benda yang sama Okay, for example, korang akan ada plane. So daripada plane, korang dah boleh dapat tahu dah normal of the plane. So normal of the plane akan always 90 degree lah. So this is 90 degree. Ini adalah normal of the plane. Okay, lepas itu dia akan ada magnetic field. Okay, dia akan ada magnetic field. Okay, contoh ini magnetic field dia. Jadi angle di antara awak punya normal dan magnetic field adalah yang ini. Apa hati Miss? Ini. Okay, boleh? So remember, bila dia cakap angle, dia adalah angle between normal and also magnetic field. So dia bukan angle between plane and magnetic field, tapi dia angle between normal and magnetic field. So kalau okay, dah faham angle ini, tolong tekan nombor 1 di chat box. Kalau tak faham, tekan nombor 2. Okay, good. Yang lain? Miss, saya nak tanya. Okay, tanya. Kenapa, macam mana kita nak tentukan either kita nak ambil yang major angle ataupun minor angle? What do you mean by major angle or minor angle? Macam daripada normal tu. Oh, Miss faham. Sama ada awak nak ambil yang ini kalau okay. Tak, maksudnya dari normal to the magnetic field punya ni kan, kita nak ambil decide. angle. Awak decide.
Oh, mana-mana boleh lah. Right. Like, macam kanan boleh, kiri pun boleh. Yes, boleh, tak kisah. Oh, maksudnya awak nak lukis macam ni ke? And then magnetic field masuk macam ni. Contohnya. Miss tak Tak, faham. maksud saya macam mana cakap kan Macam mana tu Nabil? alamak, macam mana nak cakap Okay, awak cuba draw, awak hantar kat Miss kat Telegram. Boleh ke? Alright. Sekejap Miss tengok. Okay, what do you mean by that? Boleh ke, Nabil? Boleh. Alright, thank you. Okay, kids, if you guys are okay, I'm going to proceed. Miss akan proceed. So, Miss akan proceed dengan explain briefly. Okay, now, the next one, learning outcome dia adalah explain briefly the working principles of moving coil galvanometer. Okay, remember kita akan ada galvanometer. So, galvanometer ni is a instrument. So, dia adalah instrument to measure current. So, kalau awak ingat potentiometer, kita ada guna galvanometer. Okay, galvanometer adalah to measure current. So, dalam galvanometer, sebenarnya dia ada moving coil. Kita ada letak coil dalam galvanometer. Okay, kita letak coil dalam galvanometer supaya awak tahu kan, kita punya stick needle tu, pointed needle tu boleh bacalah reading dia. And dia boleh return to zero. That's why dia ada moving coil in galvanometer. Okay, I repeat. Sekarang kita akan explain briefly the working principle of a moving coil galvanometer. So, galvanometer ini adalah an instrument to measure current. So, remember, kita belajar potentiometer, kita letak galvanometer kan? So, dalam galvanometer ni dia ada coil. So, kenapa dia ada coil? Dia adalah supaya awak tahu kan kita punya, like we call the pointer, the needle pointer yang akan baca current 1 ampere, 2 ampere, 3 ampere, supaya dia boleh baca current dan juga boleh patah balik ke zero bila kita dah unplug dia. Itu maksud dia. Okay. So, literally, awak akan, Miss tak suka dia punya diagram sangat. So, I will redraw. Miss akan redraw. So, kita akan ada north. Dan kita juga akan ada south pole. Okay, selepas itu Miss akan letak my coil. So my coil ni rectangle lah. Okay, coil. So dekat coil ini, dia akan ada direction of current flowing. So this is my current. Alright, so this is my current. So dekat sini adalah point of rotation axis. So point of rotation axis. Point of rotation axis. So point of rotation axis usually zero lah kan, torque dia. Okay. Ini adalah Miss punya diagram. And then dia akan ada magnetic field. So dia akan ada magnetic field. So this is the magnetic field. Okay, so apa yang Miss nak tunjuk sekarang adalah video. Miss nak tunjuk macam mana coil ini dia boleh rotate. Okay, how the coil can rotate. Okay, so I'm going to show the video now. Lepas Miss dah tunjuk macam mana coil rotate, baru Miss akan kembali balik ke handout kita. Okay everyone, I'm going to show the video now. Okay. Alright, okay, so now we have a magnet. This is our north pole, this is our south pole. Okay, so kita ada magnetic field line daripada north masuk kepada south. Dan kita masukkan satu rectangular coil. Okay, dia ada rectangular coil ke dalam magnetic field tu. Okay, lepas tu dalam rectangular coil ini ada current yang pass through. Okay, that is current yang pass through. So current dia kat sini keluar, kat sini. So this is the direction of current lah. So kita nak tengok what happens to the force acting on the rectangular coil. So kat sini current dia sebenarnya sedang keluar. So bila current keluar, okay, current keluar macam ni, kita keluar, magnetic field kita ke kanan. Okay, current kita keluar macam ni, magnetic field kita ke kanan. So kita akan dapat force kita ke atas. Okay, current keluar, magnetic field ke kanan. So force kita akan ke atas dekat sini. Okay, so dekat belah sini force kita ke atas. Okay, and then if you see this part of the wire, okay, this part of the wire dia parallel dengan magnetic field. So bila dia parallel dengan magnetic field, dia tak akan experience any force lah sebab theta kita equals to 0. Okay, lepas tu kita tengok yang current kat belah sini pula. Current dekat belah sini dia into. Okay, so dia into. So bila dia into, okay, kita letak tangan kita macam ni into dan magnetic field kita ke kanan. So force kita akan ke bawah. Okay, current kita into, magnetic field kita ke kanan dan force kita ke bawah. So sekarang kita ada force upwards dengan force downwards. So bila kita ada satu force yang upwards, satu force yang downwards, dia ibarat dia macam ni lah. So satu force ke atas, satu force tolak dia ke atas, satu force tolak dia ke bawah. So the coil will rotate.
Okay, boleh faham tak macam mana coil rotate? Kids? Okay, mesti repeat video ni lagi sekali ya. I'm going to repeat again. Alright, okay, so now we have a magnet. This is our north pole, this is our south pole. Okay, so kita ada magnetic field line daripada north masuk kepada south. Then kita masukkan satu rectangular coil. Okay, dia ada rectangular coil ke dalam magnetic field tu. Okay, lepas tu dalam rectangular coil ini ada current yang pass through. Okay, that is current yang pass through. So current dia kat sini keluar, kat sini. So this is the direction of current lah. So kita nak tengok what happens to the force acting on the rectangular coil. So kat sini current dia sebenarnya sedang keluar. So bila current keluar, okay, current keluar macam ni, kita keluar, magnetic field kita ke kanan. Okay, current kita keluar macam ni, magnetic field kita ke kanan. So kita akan dapat force kita ke atas. Okay, current keluar, magnetic field ke kanan. So force kita akan ke atas dekat sini. Okay, so dekat belah sini force kita ke atas. Okay, and then if you see this part of the wire, okay, this part of the wire dia parallel dengan magnetic field. So bila dia parallel dengan magnetic field, dia tak akan experience any force lah sebab theta kita equals to 0. Okay, lepas tu kita tengok yang current kat belah sini pula. Current dekat belah sini dia into. Okay, so dia into. So bila dia into, okay, kita letak tangan kita macam ni into dan magnetic field kita ke kanan. So force kita akan ke bawah. Okay, current kita into, magnetic field kita ke kanan dan force kita ke bawah. So sekarang kita ada force upwards dengan force downwards. So bila kita ada satu force yang upwards, satu force yang downwards, dia ibarat dia macam ni lah. So satu force ke atas, so satu force tolak dia ke atas, satu force tolak dia ke bawah. So the coil will rotate. Okay, boleh? Kids, okay ke? Okay, Miss. Okay, yang lain okay, faham tak macam mana dia rotate? Miss, Kalau ada soalan tanya terus. Yes, Hinje. I tak faham sangat macam mana dia dapat force tu. Okay, you tak faham. Okay, wait give me one moment. I buka kamera. Okay, so contohnya Sinje, you tengok sini. So this is my rectangle coil. Okay, so this is my rectangle coil. Okay, for example, sekarang Miss akan ada current yang keluar. So current yang keluar. My magnetic field ke kanan my magnetic field ke kanan. So bila current you keluar, you cuba letak tangan you macam ni. Okay, use your phone. Okay, dia keluar. Okay, Miss buat sengit dah supaya korang nampak. So current keluar. And magnetic field kan Miss cakap dia akan ke kanan. So you akan curl your fingers towards the magnetic field. Jadi force you ke mana, Sinje? Atas. Atas. So boleh faham tak macam mana? Okay, again I buat untuk yang current ke atas ni pula. So your current is ke atas. Sekarang magnetic field you ke kanan. So I curl my fingers ke kanan. So bila I curl my finger ke kanan, my force ke mana, Sinje? Bawah. So bila force I ke bawah and my another force ke atas, so dia akan rotate. Okay, so dia akan rotate. Okay, can? Okay, Miss. Okay, alright. So anything nanti kita, nanti you can ask me again. Yang lain okay tak? Okay, Miss. Okay, baiklah. Kenapa Miss stop present? Okay, so now, apa yang kita nak tengok adalah when the current flow through the coil, the magnetic field akan exert a torque. Okay, so dia akan ada torque. Okay, dia akan ada torque. So torque dia akan equals to bina sin theta. So actually, awak boleh buat satu nota kat sini. The magnetic force acts on each coil in the opposite direction causing the coil to rotate. Okay, maksudnya tadi kita tahu yang ini force dia ke atas. So force dia ke atas, ini force dia ke bawah. So when you have two force yang acts on the opposite, maksudnya satu ke atas, satu ke bawah, coil itu akan rotate. Okay, itu sahaja. Okay, lepas itu actually kan torque ni, okay, lepas tu torque kita ni dia akan opposed by spring. Maksudnya dalam galvanometer ni dia akan ada spring. So Miss tak tahu dia letak spring macam mana, maybe macam ni spring dia. So dia akan ada spring yang mana exert torque juga. Okay, coil tu dah ada torque tapi akan ada satu spring di mana dia akan exert
torque juga. Okay, dia akan exert torque. Okay, apa function spring ni sebenarnya? Spring ni ada dalam in galvanometer juga, in your galvanometer. And at the same time, dia akan balance the torque in coil. Okay, dia akan balance torque in coil. So, bila dia dah balance, dia akan ada torque untuk spring. So, torque untuk spring, formula dia adalah K theta. Di mana K adalah torsional constant. Yang ini value dia akan bagi dekat awak dalam exam. So, you don't have to worry. Theta adalah rotational angle. And then, of the coil. Rotational angle of the coil, tapi dia kena dalam radian. So awak kena tengoklah contoh angle dia 20 degree, awak kena tukar dia kepada radian. Example, angle 20 degree, tukar dia kepada berapa radian. Okay, so benda ni belajar balik selepas Miss dah ajar. Alright, so next one. The coil and pointer, nampak tak dia cakap coil dengan pointer tu will rotate only to the point where the spring torque balance the torque due to the magnetic field. Okay, so maksudnya balance, kalau masuk balance, dia akan stopkan pointer itu. Stopkan, dia akan stop lah, it will stop. Okay, ataupun dalam bahasa English sebab it will stop. Okay, dia akan stop. Right, pointer ni dekat at galvanometer lah. So pointer yang mesti cakap dia baca current berapa ampere tu. At galvanometer. Jadi kita tahu torque of the coil akan sama dengan torque of the spring. Jadi bina sin theta akan equals to K theta. Okay, untuk ini kita akan ambil sin 90 degree. So awak akan dapat ni lah bina equals to K theta. Di mana susun equation nak cari current dia, awak akan dapat K theta bahagi dengan NAB. Okay, so this is the formula. Current equals to K theta over NAB. Okay, boleh? So ini adalah torque in a coil in dalam galvanometer tu. So galvanometer ni, okay, dia boleh pusing. So dia boleh lah nak point ke 1 ampere, 2 ampere, 3 ampere. Tapi dia tak boleh patah balik. So bila dia tak boleh patah balik tu yang kita kena tambah spring. Spring tu akan bagi dia berhenti. Contoh bacaan 2 ampere, dia akan berhenti dekat 2 ampere. Lepas tu kalau kita dah unplug dia, so dia akan balik ke 0 ampere. So tanpa torque of the spring ini, dia tak boleh nak point. Dia tak boleh nak point. Dia tak tahu nak point kat mana. Itu maksud dia. Sebab itu dia perlukan pointer. So you guys don't have to worry much. Ni nothing much. Dia akan guna formula je usually. Okay, boleh Miss proceed? Kids? Boleh, Miss. Yang lain? Very good question. Miss suka drawing Nabil. Kejap Miss akan ambil ya. Okay, so Miss akan proceed dengan example 7. May I? Yang lain dah ke? Kids, are you guys done? Yes. Dah, Miss. Dah, okay, Miss akan teruskan dengan example 7. Okay, example 7 dia cakap a rectangle coil of 10 cm darab 4 cm. So ini confirm adalah area dia. So area dia adalah Miss akan tukar dia kepada meter darab dengan 4 times 10 to power of negative 2 meter. Okay, so ini adalah dia punya area. And then galvanometer tu akan ada 50 turns. So ini adalah number of turns dia.
and dia punya magnetic field adalah ini. Okay, dan dia cakap resistance of the coil is 40 ohm. Okay, ini resistance dia. And potential difference dia adalah 12 volt. Okay, apply across the galvanometer. Calculate the maximum torque on the coil. So dia minta kita calculate maximum torque on the coil. So ini awak pakai je formula bina. Bina sin theta. So di mana awak dah tahu dah magnetic field awak adalah 5 times 10 to power of negative 2. Current kita boleh cari. So kita tahu R, kita tahu V. Macam mana kita nak dapatkan current? V equals to IR. Sorry, Batusha ulang balik, sorry. V equals to IR. Pandai, V equals to IR. Di mana V awak 12, current kita nak cari, resistance awak 40. So current kita adalah 0.3 ampere. So sambung. Current 0.3, number of turns 50. Area awak adalah 10 times 10 to power of negative 2 darab 4 times 10 to power of negative 2. And then angle dia 90 degree. So awak akan dapat torque awak 3 times 10 to power of negative 3 Newton meter. That's all untuk example 7. Okay, boleh? Okay, boleh ke kids? Okay, so Miss akan teruskan. May I proceed, guys? Hello, may I proceed? Boleh, Miss. Yes. Boleh, okay. So the next one adalah application of motion of charged particle. Okay, yang ini kita akan relate balik dengan chapter 1 kita. Di mana kita akan ada two plates. Okay, if you look, we have two plates. One is positive charge plates and another one is negative charge plates. So what we are going to do, we are going to explain motion of a moving charged particle dalam magnetic field and electric field for V, B and E perpendicular to each other. So kalau dalam chapter 1 kita belajar dia ada dua plate juga. Tetapi dia tak ada magnetic field, dia cuma ada electric field. Okay, kita tahu electric field akan keluar daripada positif dan akan masuk dekat negative plate. So ini chapter 1. So chapter 1 kita cuma ada electric field. Okay, tetapi untuk chapter 4 ni menarik sikit. Dia ada dua-dua. Dia ada electric field dan dia juga ada magnetic field. Okay, so contoh Miss nak tanya. Contoh, kalau Miss masukkan positive charge dalam electric field sahaja, positive charge ni akan attracted to mana? Negative plate ke positive plate? Anyone? Chapter 1 korang? Hari ni UPS? Negative plate. Very good. Dia akan attracted to negative plate. So dia akan jatuh ke bawah. Okay. Tetapi untuk yang ini, okay, let me explain. Tak sukanya. Okay, so untuk yang ini menarik sikit. So you have a positive charge. Okay, you have a positive charge. So positive charge ini masuk dekat dalam awak punya electric field dan juga magnetic field. Okay, dia masuk dalam electric field dan juga magnetic field. So bila dia masuk, supposedly kalau dia masuk dalam electric field, dia jatuh ke bawah. Okay, dia sepatutnya jatuh ke bawah. Sebab dia akan ada electrostatic force. Maksudnya electrostatic force ini, dia akan attracted toward negative plate. So kalau awak tengok, ini kan positive charge, Miss. Okay, ini kan positive charge, Miss. So dia akan attracted toward negative plate. Sebab itu dia ada satu force iaitu kita panggil electrostatic force. So electrostatic force dia adalah ke bawah. Tetapi at the same time dia akan ada magnetic force. Okay, velocity dia ke kanan. Okay, guna tangan korang, right hand rule. Velocity dia ke kanan. Okay,
and then dia akan masuk. So ini mula-mula korang letak tangan korang macam ni. Okay, tu ini ibu jari korang, so ni tangan korang. Lepas tu kita tahu velocity dia ke kanan sebab velocity ke kanan. Lepas itu X. X kalau dia into the page ke dia out of the page? Into the page. Into the page. So sekarang curl finger korang towards the into the page. Jadi kita tahu force kita untuk magnetic field adalah ke atas. Sekarang awak cuba tengok dia ada force ke bawah. Force ke bawah dia adalah disebabkan electric field. So dia akan ada electrostatic force. Okay. Dekat atas dia akan ada magnetic force. So bila dia ada magnetic force dengan electrostatic force, maksudnya charge awak tu force dia debalance. So bila debalance, dia masuk macam ni je. Phew. Tak akan jatuh ke mana-mana. Dia tak akan jatuh ke bawah, dia tak akan ke atas, dia tak akan ke mana-mana. Dia moving in straight line sahaja. Sebab apa? Because there are magnetic force and also electrostatic force yang balancekan dia. That's all. So kalau awak perasan dia cakap macam ni. The particle will continue to move in the same direction, straight line with the same speed because electrostatic force downward balance with the magnetic force upwards. Okay, kenapa dia ada electrostatic force? Sebab dia ada positive charge. So dekat bawah ni adalah negative plate. Negatif. Kita tahu kalau positif dan negatif dia akan attracted. Kalau negatif dengan negatif dia akan repel. So maksudnya dia akan ada electrostatic force lah, iaitu attractive force. At the same time dia juga akan ada magnetic force. Sebab sekarang plate ini ada kedua-dua. Dia ada electric field, dia ada magnetic field. Kalau chapter 1 kita belajar dia cuma ada magnetic field. Itu sahaja. Boleh faham? Boleh, Miss. Boleh, baiklah. Okay, so Miss akan teruskan. Boleh Miss teruskan? Okay, Miss teruskan. Boleh ke? Boleh. Okay, now kita nak pakai formula je. Use formula velocity equals to electric field over magnetic field in velocity selector. So velocity selector ni adalah bila dia keluar daripada magnetic field tu ataupun electric field tu lah. So macam mana kita nak use velocity, macam mana Miss dapat equation ini? So Miss tahu dia balance kan. So bila dia balance dia sama. So maksudnya electrostatic force akan sama dengan magnetic force. So electrostatic force kita patah balik chapter 1. Kita tahu electric field adalah electrostatic force bahagi dengan charge. Jadi F Miss adalah Q darab dengan E. So ini adalah Q darab dengan E. Equals to magnetic field. Magnetic force untuk charge adalah QVB sin theta. Okay, so angle dia kita akan ambil sebagai 90 degree. So bila 90 degree, sin 90 degree, ini akan equals to 1. So tinggallah dengan QE equals to QVB. So yang sama-sama ni boleh potong. So awak potonglah awak punya Q dan Q, awak dapatlah V awak adalah bersamaan dengan E over B. So di mana E adalah electric field, B adalah magnetic field dan V adalah velocity. V adalah velocity meter per second. E adalah electric field, Newton per coulomb dan B adalah magnetic field. Tesla or Weber per meter squared. Okay, kenapa dia ikut? Because both forces are balanced. So bila dia balance, kita ikutkan je dia. So inilah formula dia. Okay, boleh Miss teruskan? Okay, try example 8. Okay, example 8 and example 9. Okay, example 8 and example 9 actually dia soalan talk tau. Tak apa, korang try buat.
Alright. Tak apalah Miss buat sekali yang korang lah. Okay, so a 50 turns rectangular coil dengan side 10 cm darab dengan 20 cm. So we know this is the number of turns dan ini adalah area dia. So area dia misalkan darab siap-siap lah 10 times 10 to power of negative 2, 20 times 10 to power of negative 2, di mana awak akan dapat 0.02 meter squared. Place vertically in a uniform horizontal magnetic field of magnitude 2.5 Tesla. So ini adalah magnetic field dia. If the current flows in the coil is 7.3 ampere, so this is the current. So dia minta awak cari torque acting on the coil when the plane of the coil is, soalan ni menarik, perpendicular to the field. Okay, sekarang awak akan ada plane. Okay, ni plane Miss. So plane Miss ini akan perpendicular to the magnetic field. So magnetic field dia akan masuk. So, masuk. So, this is your magnetic field. And this is your plane lah. Okay, normal to the plane. Normal to the plane ke mana? Kanan, kiri, atas atau bawah? Atas. Normal to the plane. Plane ni mesti letak vertically. So, kalau dia horizontally, dia punya normal ke atas. Kalau vertically, normal dia ke mana? Kiri. Kiri boleh, kanan pun boleh. Tak ada masalah. Kiri boleh, kanan pun boleh. So, contoh Miss buat dia ke kanan. So, ini adalah normal dia. So, Miss nak tanya, normal dia okay, angle antara normal dengan magnetic field dia berapa? Angle mereka berapa? 180. Very good. Dia adalah sama ada 0 degree kalau awak ambil ke kanan. Kalau awak ambil normal awak ke kiri, dia adalah 180 degree. So, cuba tekan kalkulator. Sin 0 dengan sin 180 dapat berapa? So, dia boleh jadi dulu. Dapat 0. So, therefore, awak punya torque ini actually 0. So, bina sin theta. So, torque awak adalah 50, current awak adalah 2.5, number of turn 50, area awak 0.02, sin. Okay, sin dia ada 2. Sama ada awak buat sin 0 degree or sin 180 degree. Tapi kedua-dua jawapannya akan bagi 0 Newton meter. So Miss repeat Miss repeat. So contohnya sekarang Miss akan fixkan. Okay, ini plane awak. Okay, your plane. Dan ini adalah magnetic field. So magnetic field dia Miss akan selalu buat dia ke kanan. Okay, because I'm right-handed. So dia akan selalu ke kanan. Sekarang soalan dia cakap, okay, determine the torque acting on the coil bila awak letak plane awak perpendicular to the field. Okay, perpendicular. So kalau awak letak plane awak macam ni, ini maksudnya dia tengah parallel. So tak boleh. So kita kena letak dia perpendicular. So Miss dah letaklah plane tu perpendicular. So bila Miss dah letak plane ni perpendicular, dia, awak kena cari normal dia. So normal dia tak kira. Dia boleh jadi ke kanan, normal dia. Dan dia juga boleh jadi ke kiri. So bila awak ada magnetic field ke kanan dan normal pun ke kanan, okay, so maksudnya sekarang angle awak adalah 0 degree. Ataupun kalau awak buat normal awak ke kiri tapi plane awak, magnetic field awak ke kanan, maksudnya sekarang normal awak adalah 180 degree. Awak punya angle adalah 180 degree. So does not matter awak nak buat normal ke kanan boleh, ke kiri pun boleh. Tak ada masalah. Cuma kita ambil yang mudah lah. Kalau macam ni misalkan ambil dia ke kanan. Sama je dengan magnetic field. So Miss tahu bila parallel magnetic field dengan normal parallel maksudnya dia adalah 0 degree. Okay, boleh faham tak yang ini? Okay, boleh faham ke? Kita faham pun buat faham lah. Boleh ke tak? Boleh. Boleh. Okay, so okay, next one. Dia cakap plane itu akan parallel to the field. Like I told you, Miss akan buat field Miss selalu ke kanan. Magnetic field Miss akan buat ke kanan. Sekarang Miss akan letak plane tu parallel. Okay, parallel maksud dia macam ni lah. Okay, Miss letak dia parallel. Contoh So ni parallel. So normal Miss ke mana? Normal Miss akan ke atas. Okay, dia akan ke atas. Dan ini adalah B Miss. Okay, B Miss. So kalau korang confuse, korang lukis balik. Normal ke kanan. Magnetic field ke kanan, normal ke atas. Jadi, angle dia berapa? Angle dia 90 degree. 90. degree.
Okay, lepas tu masukkan je lah dalam formula. Torque equals to Bina sin theta. So torque equals to 50 darab dengan 2.5 darab dengan Miss merepek apa ni? B kita adalah 2.5. Current 7.3. Ya Allah. B 2.5. Current 7.3. So sama jugalah yang ini. B dia akan jadi magnetic field dia 2.5, current dia 7.3, number of turns dia 50, area dia 0.02, angle dia adalah 90 degree. Baru betul. So awak akan dapatlah 18.25 Newton meter. That's all. Okay. Itu bila dia parallel. Okay, yang ni memang awak kena lukis. Kalau awak tak lukis, awak tak akan nampak. So the next one, bila plane itu adalah 75 degree to the field. Okay, so Miss akan lukis So ni plane Miss, tak nak. Miss akan lukis magnetic field. Always draw your magnetic field first. So Miss draw magnetic field. Okay lah, draw lah apa-apa kau nak draw dulu. Okay, now Miss akan lukis plane Miss. So ini adalah plane Miss. So this is my plane. Okay, now Miss nak tanya. Normal dia akan saya ingat lah. So this is the normal. This is the normal. Okay, normal dia adalah 90 degree. Alright, dan plane ini, Miss dah draw dia dah. So Miss dah draw dia, plane ini nampak tak? Dia dah sengit sebanyak 75 degree. So plane ni dia dah sengit sebagai 75 degree. Jadi Miss nak tanya, angle antara normal dengan awak punya magnetic field berapa? Berapa angle? Anyone? 90 minus 75. Very good. Dia 50. adalah 90 minus 75. Which you will get 15 degree. Correct. So ini untuk C. So C, torque equals to Bina sin theta. So torque kita, B kita berapa? 2.5. Current kita 7.3. Number of turns 50. Area adalah 0.02. Sin 15 degree. So torque kita adalah 4.72 Newton meter. Okay, Miss ulang balik. So Miss dah lukis Miss punya magnetic field. Okay, tengok Miss lukis magnetic field Miss. Okay, Miss lukis satu je lah. Miss lukis satu je magnetic field. So this is my magnetic field. And then this is my plane. Okay, this is my plane. So Miss tahu plane Miss dia akan ada normal. So ni normal Miss. Okay, this is my normal. So normal kita tahu dia adalah 90 degree. 90 degree. And Miss tahu, Miss dah buat dah. Miss punya plane dengan magnetic field adalah 75 degree. Okay, ni plane Miss, this is my plane and this is my magnetic field. So plane Miss dengan magnetic field Miss adalah 75 degree. Jadi, my question, angle antara normal dengan magnetic field Miss berapa? So ini. So dia akan jadi 90 tolak 75. Iaitu awak akan dapat 15 degree. Nak Miss ulang lagi sekali ke macam mana Miss dapat 15 degree dan macam mana Miss draw? So okay. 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 Ya betul Nabil. Value dia sama je tu dua-dua. Okay, Miss jawab awak kat sini je Okay. So okay. Yang lain okay. Okay, kalau okay, awak faham angle dia macam mana because the angle play a very very important role. Awak tekan nombor 1 di chat box kalau awak faham. Kalau tak faham, tekan nombor 2. Okay, very good. Yang lain? Sinjay darling, are you okay? Sinjay hilang ke? Miss, my line is quite bad. So Yeah, I need to watch again the video. Alright, okay, sure. I can see that. Your line because you keluar masuk. Okay guys, may I proceed? Yes. Okay, misalkan proceed. So next one adalah last example. Oh my god, we are at the end of this chapter. I can't wait to finish this chapter actually. Pening Miss. Okay, so example 9. So you will have an electron.
Okay, awak ada elektron. Okay, so dia dah bagi tahu dah. Oh, what is this? Potong ni maklumat ni dan awak tambah maklumat ni. Elektron, charge of electron akan sama dengan 1.6 times 10 to power of negative 19 coulomb. Okay, so elektron itu dia akan ada kinetic energy, okay, kinetic energy K of 8 times 10 to power of negative 16 joule. Passes perpendicular through a uniform magnetic field of ini. Ini. Okay, so the next one, dia cakap apa? It is found to follow a circular path. Okay, highlight perkataan circular path ni. Lepas tu bulatkan. Okay, calculate the radius of the circular path. Okay, maksudnya awak ada elektron. Okay, so elektron ni negative charge. Dia ada kinetic energy sebanyak berapa dah kan, joule. So, dia masuk ke dalam circular path. Okay, dia akan buat circular motion. So, soalan pertama, minta kita cari radius of the circular path. Okay, so bila dia minta cari radius of the circular path, awak dah kena tahu dah. Oh, dia buat circular motion. Okay, dia buat circular motion. So, bila dia buat circular motion, maksudnya magnetic force dia akan sama dengan centripetal force. So, kita tahu magnetic force kita, formula untuk charge adalah QVB sin theta and centripetal force adalah mv squared over r. So, buang V, awak akan dapatlah QB sin theta pun akan jadi 1 sebab kita ambil sin theta equals to 90 degree. Equals to mv over r. So, kita nak cari radius kita, r kita. So, kita akan dapatlah mv over qb. So, Miss nak tanya, mass of electron kita dah tahu ada. Velocity tak ada. Okay, charge kita dah ada. And then magnetic field pun kita dah ada. Macam mana Miss nak cari kita punya velocity? Anyone? Bila dia bagi kinetic energy, macam mana kita nak cari velocity kita? 1/2 mv square. Pandai, very good. So, half mv squared. So, K kita adalah 8 times 10 to power of negative 16, half. Mass kita dia dah bagi tahu dah, mass of electron. And then V squared. So, kita dapatlah V kita. V kita adalah 4.19 times 10 to power 7 meter per second. So, sekarang semua maklumat dah ada, dah boleh cari radius. Easy peasy. Times 10 to power of negative 31. Velocity kita adalah 4.19 times 10 to power of 7. And charge kita adalah 1.6 times 10 to power of negative 19. And magnetic field kita 0.40 times 10 to power of negative 3. So, tekan kalkulator, awak akan dapat radius of 0.596 meter. Okay. The next one adalah time required for the electron to complete one revolution. Jangan risau dengan perkataan revolution. One oscillation je maksud dia. Maksudnya dia minta kita cari period. Okay, so macam mana nak cari period? Okay, so tadi kita dah dapat R equals to mv over qb kan? Okay, kita tahu V kan equals to R omega. V equals to R omega. And omega kita akan bersamaan dengan 2 pi over T. So, V equals to R 2 pi over T. So, kita nak cari T kan? So, T kita adalah 2 pi R over V. Tu awak masukkan je lah, awak boleh dapat dah. 2 pi, R kita dah tahu 0.596 dan V kita adalah 4.19 times 10 to the power of 7. So, you will get an answer 8.94 times 10 to the power of negative 8 second. Okay, boleh? So, awak main balik je dengan formula. It's all about formula. That's all for example 9. Okay, ada apa-apa soalan? Tak ada, Miss. Tak ada, Miss. Okay.
Okay, kalau tak ada, so today is going to be your first UPS. Miss tak minta banyak tau. Miss minta korang dapat score at least 15 and above, 16 and above. Because Miss perasan tau, when I key in all the marks waktu PB, Miss perasan kalau PB awak tinggi, then it will be really helpful for your PSPM marks. So I really hope your UPS you can do it better this time. So sekejap lagi Miss akan bagi soalan lagi. Soalan tu dah ada jawapan. If you memang tak sempat pun nak buat sebab korang ada kelas kan. So just go through for a while later during lunch. Okay, and nama Miss dah naik tau. Cuba teka naik untuk apa? Korang cuba teka. Apa yang korang tak buat hingga nama Miss naik? EPP. Very good. EPP tak ada siapa nak isi untuk Miss. So please fill in the EPP. So Miss hanya ada 12 student sahaja yang isi. So nama Miss naik. So Miss macam, oh mana saya tahu. Student saya yang tak mau isi kan? My student don't really support me. Okay, so that's all from me everyone. Thank you so much. Assalamualaikum. Have a great day and all the best for your UPS. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, And Miss. esok kita ada kelas you, pukul 8. Miss. Jangan lupa. Thank Kita you, akan Miss. discuss tutur. Alright, welcome. Bye-bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome. Bye-bye.